10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
seconds. 5, 4, 3, 2, 1.